Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh and a very good morning to all my beloved student. How are you today? I hope you're fine. I'm fine. Alhamdulillah. Alright, today we are going to learn about primary colors. There are 3 primary colors that you are going to learn today. Hari ni kita nak belajar tentang warna asas. Ada 3 warna asas yang kamu akan belajar pada hari ini. Mari kita lihat ya. Okey, mula-mula cikgu nak kamu tutup mata. Tutup mata. Yang kamu lihat ialah gelap aja kan? Kalau tutup mata, tak ada warna, tak ada cahaya. Apa rasanya kalau gelap aja? Bosanlah kan? Jadi, ini kita belajar tentang warna. Warna yang menyinari kehidupan kita. Welcome to English class. Today's agenda. First, you will know about 3 primary colors. Second, you can differentiate the colors. And third, you can recognize the spelling. Okay. Mari kita mula. Okay, kita mulakan dengan penerangan cikgu ya. Tentang warna asas. Okay, mari kita lihat. Mula cikgu akan type dulu tajuk kita pada hari ini, iaitu primary colors. Kenapa ada 3 kotak? Sebab ada 3 warna yang kita akan belajar. Okey, tengok yang pertama ya. Warna apa ya? Mari tengok warna apa yang cikgu akan warnakan. Untuk warna asas yang pertama, cikgu memilih berus. Warna merah. Wow. Warna hati-hati. Wah, dah siap dah. Warnakan tepi dulu supaya dia tak comot dan terkeluar. Warna asas yang kedua yang cikgu pilih ialah warna kuning ataupun yellow. Warna tepi dulu, kemudian baru warna yang kat dalam supaya dia kemas dan tak keluar. Sebab kita dah hadang dia. Jangan bagi ada putih-putih ya. Warnakan yang putih-putih tu supaya
dia betul-betul warna kuning. Spray, spray, spray. Spray, spray, spray. Spray yellow color. Spray again. Spray again. Wah, dah siap dah warna kuning kita. Kita tengok warna seterusnya. Warna apa? Cuba pilih. Agak-agaknya warna apa? Warna asas? Warna hijau atau warna biru? Warna asas yang terakhir ialah warna biru. Cikgu akan tukar berus. Cikgu nak guna crayon. Okey, warnakan. Hati-hati. Kalau hati-hati ya. Siapa suka warna biru? Oh, kena padam. Sebab dia dah terlebih. Baju raya kamu warna apa ya? Baju jalan-jalan kamu warna apa ya? Ada warna biru? Ataupun warna merah? Ataupun warna kuning? Okey, lepas ni kita belajar macam mana nak eja warna asas ni dalam bahasa Inggeris. Spell, how to spell red. Start from R E D. Start from R and then E and then D. Okay. Next, we will learn about how to spell yellow. Y E L L O W. Yellow. Ada dua L. Tadi red, merah, R-E-D. Okey, yang terakhir ialah biru. Dalam bahasa Inggeris kita panggil dia blue. How to spell blue? B. Huruf B. L U E. Blue. Okey, ingat ya. Kalau red, R E
D. Kalau yellow, YELLOW. Kalau biru, blue, BLUE. Harap kamu dapat ingat ya. Ha, seterusnya jom kita nyanyi. But there are three primary colors. Only three of them are existent. Merah, kuning dan biru. Primary color. Cikgu akan hantar link lagu ni dalam WhatsApp ya. Okay, thank you for joining today's class. Jangan lupa buat tugas dan word dan juga dengar lagu yang cikgu hantar tadi. Okay, Assalamualaikum dan goodbye.